وفي هذا الإخلاص يعود إلى جمعية نهضة العلماء لما تقدمه للعلماء والمشايخ من أندونيسيا ومن خارج أندونيسيا من تسهيلات وراحة، وأيضاً البنصر والأنصار لما يقدموه من أمان واطمئنان للدعاة وللمشايخ وللحبايب، بارك الله بهم وجزاهم الله عنا كل خير. Dan yang mana Indonesia sebagaimana beliau katakan aman tentram dan bertumbuh berkembang baik ini tidak terlepas daripada ikhlas, istiqomah dan amal soleh. Dan yang mentarbiah, yang bertempat ikhlas banyak itu adalah adanya Kinahdlatul Ulama dan adanya bimbingan daripada para asatid dan masyayikh yang ada di Kinahdlatul Ulama, sehingga Indonesia alhamdulillah pada saat ini dalam keadaan aman tentram dan berkembang.